Kita tengok bagaimana konsep yang dianjurkan dua hari lepas. Ketika kami bangun di dalam dewan, ketika YB Macang sendiri menyebut di dalam dewan, negara perlukan garis panduan kepada jemputan artis antarabangsa. Ketika kami menyebut bahawa setiap jemputan artis antarabangsa perlu ditapis, mereka yang menampilkan unsur LGBT perlu dikawal. Apa yang mereka kata? Konsep artis antarabangsa ini menjana ekonomi. Menteri Besar Selangor menyebut, "Kita pergi dengar muzik, kita hayati muziknya, bukan kita tengok artisnya." Oh, hebat. Eh, mana ada orang dengar muzik tak tengok artis? Mana ada? Oh, dia kata kalau gitu jangan pakai Mercedes sebab Mercedes sokong LGBT. Jangan pakai iPhone, iPhone sokong LGBT. Eh, kita pakai Mercedes, pakai kereta, pakai iPhone, kita tak tanya siapa pencipta. Ada tak kita tanya, siapa yang buat telefon ni? Siapa yang buat kereta? Tak ada orang tanya. Tapi bila kita dengar lagu, orang akan follow sampai cerita peribadi artis nikah bercerai, nikah balik bercerai balik. Betul tak? Betul tak? Penampilan artis tu figura yang perlu untuk diikuti, disanjungi. Sebab itu kita nak tapis artis-artis LGBT, artis-artis yang menampilkan sokongan pada LGBT. Kita lawan konsep nak masuk ke negara, call play dan sebagainya. Dan ini terbukti dua hari lepas persembahan daripada kumpulan 1975 yang menghentam undang oleh LGBT di khalayak ramai minum arak secara terbuka dan siap melakukan adegan tersebut. Allahu Akbar. Saya tak mampu nak fikir. Cannot brain. Orang kapur saya kata cannot brain. Saya ni cannot brain. Bagaimana orang boleh percaya lagi PS boleh jaga agama? Bagaimana? Dan untuk nak control damage-nya, dia minta hentikan serta-merta. Bolehlah nak control damage. Sebab itu, saya kita tengok ketidakmampuan menteri-menteri yang ada pada hari ini. Yang tak mampu tu kita minta letakkan jawatan, tumpukan kepada aktiviti berbasikal. Nah, ha, mereka boleh tumpukan pada aktiviti berbasikal, menunggang lembu atau kuda yang boleh menyihatkan tubuh badan dan sebagainya. Nak jaga ekonomi. Apa yang kita nak banggakan dengan kemampuan nak menjaga ekonomi kalau ringgit semakin lama semakin merudung. Ni pun naik sehari dua ni baru naik sikit je. Apa yang kita nak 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 fokus kepada nak jaga yang kita rasa hebat sangat. Mereka boleh jaga ekonomi overnight. Sepatutnya dalam keadaan mereka begitu hebat. Menyebut tentang kehebatan mereka menjaga ekonomi dalam masa tujuh bulan, lapan bulan ini, ringgit kita boleh naik sehingga tiga ringgit, dua, tiga ringgit, tiga, tiga ringgit, empat. Tapi nak tengok orang hebat jaga ekonomi pun, empat ringgit lebih juga. Empat ringgit enam, empat ringgit enam, enam lima, sekarang empat ringgit lima lebih. Tak ada apa pun yang kita nak harapkan daripada jaga ekonomi. Itu belum lagi mencapai fakta bahawa pelabur-pelabur asing tarik pelaburan mereka berminggu-minggu tarik. Kemudian diberikan pula alasan-alasan yang menggelikan hati. Ringgit turun, ringgit naik ini bagus untuk pelaburan orang semakin masuk. Kon Konon-kononnya. Kan? OPR naik ini bagus untuk macam-macam lah saya tak nak sebut. Nak jaga apa lagi yang kita nak harapkan? Dari sudut tata kelola, dari sudut pentadbiran dan juga dari sudut pelaksanaan pentadbiran pun kita melihat bagaimana menteri-menteri yang ada sibuk untuk berkempen ke sana, ke sini. Tidak fokus kepada tugas mereka masing-masing. Saya ambil contoh bagaimana isu kebajikan polis dan tentera polis yang sepatutnya diberikan fokus terhadap usaha tangga gaji mereka. Polis yang sepatutnya diberikan fokus terhadap nak menaik tarafkan kediaman mereka dan sebagainya. Tiba-tiba menteri yang ada, menteri hal ehwal dalam negeri, sudah bertukar jawatan menjadi menteri hal ehwal sanusi.